Hai korang, so hari ni yang Syara awal, saya nak masak mi goreng. So, siapa nak tengok bolehlah tengok. Simple one. Alicia memang selalu masak mi goreng juga kadang-kadang at home. Tapi hari ni Alicia masak untuk Alicia seorang. So, yeah. So, Alicia sekarang nak siang udang. Alicia beli udang semalam sebenarnya. Sebenarnya nak masak semalam tapi ya, tak sempat. So, Alicia akan kopek semua kulit udang ni sebab ya, malas nak kopek nanti. So, kopek je sekarang. So, Alicia akan kopek udang, Alicia akan buang benda hitam ni. Korang tahu kan benda hitam ni. So, I'm just gonna throw this away. So far, everything is ready right now. I'm just gonna start to cook. Masukkan bawang dengan cili padi. Saya akan masukkan sambal dalam dosa ni macam tu. Udang dengan fishball. Goreng dah siap. Hari ni kita makan seorang-seorang je.